Mencik ke sungai minta sungai telak wahia wen. Dia ada kena rasna. Dia ada rasna tak? Nak cara sudah tu. Mana ke sungai? Ini jika ada mencik lah. Kamu tip. Ini jika kapeh lah. Mana musang wak ini jika. Mencik pun lah tip. Terlelai. WhatsApp. Ini. Saya punya player tapi. Rasna. Kalau nak rasna, ada kem perkendir.